Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Cikgu Ramli, penternak kelulut jebis daerah Tangkak. Saya ada 100 sarang ternak sekitar rumah saya di Taman Wawasan. Di rumah sahabat-sahabat saya sekitar Tangkak, Bukit Gambir, dan ada yang saya letak di kampung isteri saya, rumah arwah mertua. Dan ada juga yang saya letak di Perak, rumah ayah saya. Pengeluaran setakat ni alhamdulillah sekitar 30-40 kilo sebulan. Jadi kalau tuan-tuan perlukan madu kelulut ori ataupun peralatan-peralatan kelulut, pam dan sebagainya, boleh hubungi saya di 013-637-9091. Atau tuan-tuan layari website UMK dan cari nama saya, Cikgu Ramli.